Selepas mandi dah wangi dah dia. Dia ada dua gigi, guys. Can you see that? So comel. Outfit saya jeans dan baju lengan panjang. Ada batuk tu sekarang ni. Mungkin sebab faktor hujan. Apa? Hujan panas. So untuk hidung dia yang spray ni, kalau korang yang mak-mak baru tak tahu kan, kalau baby sesemua pakai apa, pakailah ini. Tak kisah jenama apa pun tak kisah, tapi korang spray. Okay, spray dekat hidung dia ni. Lepas tu elakkan daripada baby ni pakai bedak lah kalau boleh. Macam yang nak bagi dia wangi, yang hanya akan pakai krim ni je anakku. Seriously, krim anakku ni wangi sangat dan mengekalkan bau baby dia. Jadi dia tak pakai bedak dah. Sebab risau kalau yang pakai kena bedak nanti dia lagi sesemua. So, Hai. Don't eat them. Jom kita makan nasi lemak. Sibuk tu tengok orang tau. Busy tu ni. What is this? This is burger. Burger. What is this? Burger. Bukan cat. Ni bukan cat. Ni burger. Hey, you want this? Ada makan burger. Jigi. Aba bandai. Aryan. Ding ding ding. Ding ding ding. Ding ding ding.
Pucuk ah. Loh, atuk ni pucuk ah. Baik, lepas saja. Okey.